Hả?
Hey, HP ku. Hey, kembalikan HP ku. Woi, jatuh nanti. Buang nih. Woi, pasok kok. Ambil tas pun ambil mata ini. Woi, panik ye. Woi, buang nih. Mesa tuh buang HP ku. Woi, ini kau menyalin tuh? Menyalin itu. Bah, gigi apa ini? Woi, HP ku buat nih. Hei, woi. HP, macet ku kau. Hei, HP ku. Woi. HP ku. Woi. Cuy, HP. Dia tuh gak mau tolak, Kak. Woi, woi. HP ku.